Oh, ada hutan. Saya kena tekan itu. Yang ini kereta dia ada apa beza? Bawa dia ni. Ni manual ke apa ni? Oh ya ya. Boleh adjust semua, naik atas ke, turun bawah. Dia boleh depan. Ah, telescopic ya ini. Oh, you macam let's say ayah pada pakai seatbelt. Heeh. Dia tak boleh jenis stop. Kena pakai seatbelt. Kena pakai seatbelt dia baru boleh. Tarik. Saya tarik sampai ni. Ah, ni satu sudah. Oh, macam tu. Dah jalan ni. Ya. Dah boleh jalan. Okay. Ini auto kan? Turbo. Oh, yo. Ini display kira macam digital lah. Boleh kalau kita mengundur ke apa, sudah boleh nampak belakang ni. Encik, ada pakai seatbelt? Oh, tak ada pakai seatbelt. Oh, dia marah tak pakai seatbelt. Oh, itu driver saya sama macam mana? Ini boleh jalan? Manual eh? Oh, okay. Open sunroof. Oh, nampak. Wow. Oh. Yes, dia boleh tengok. Ini live lah. Tengok lah. Sure. Dari kota tinggi tu. Ya, macam mana tahu? Itu IC. IC.